Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Bagi para peminat produk Apple, kini akhirnya Apple telah mengumumkan yang mana mereka akan mula menjual iPhone X di Malaysia pada penghujung bulan ini, iaitu bermula 24 November 2017. iPhone X akan ditawarkan pada harga RM5,149 untuk model 64GB dan juga RM5,899 untuk model 256GB. Selain Apple, kini pihak OnePlus telah mengumumkan yang mana mereka akan melancarkan OnePlus 5T secara rasminya pada 16 November. Telefon baru daripada OnePlus ini dijangka menawarkan rekaan nirbingkai dengan skrin pada nisbah 18:9. Bagi para peminat permainan video, kini Ubisoft menawarkan permainan Watch Dogs secara percuma untuk tempoh terhad. Anda yang berminat boleh menebusnya daripada laman rasmi Ubisoft antara hari ini hingga 14 November 2017. Dan akhir sekali, HTC dilihat telah mula menawarkan potongan harga untuk HTC U Ultra, menawarkan telefon pintar berkenaan yang hadir dengan skrin kedua di hadapan pada harga serendah RM1,799. Jadi ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk rangkuman Amans 24. Bye!